Okey, ini adalah walkthrough bulan 6 tahun 2020 selepas 3 tahun saya mengerjakan kawasan rumah ni. Kalau tengok kawasan rumah Dusun Bandar saya ni, bulan ni adalah bulan-bulan yang penting kerana ada major upgrade penuh dengan barang-barang construction. So untuk bulan ni saya menggantikan semua pasu dengan raised bed garden yang menggunakan bricks ataupun menggunakan batu bata. So ini adalah pasu-pasu yang digantikan. So untuk update, kita tengok apa progres pokok-pokok selepas 3 tahun. So ini adalah pokok cili yang bakal ditanam secara permanen dekat dalam dalam raised garden ni. So ini pokok zaitun Turki kita. Pokok zaitun belum berbuah lagi. So dekat ini adalah kita punya raised bed. Kalau tengok kita punya raised bed, ini raised bed kita. Ini raised bed. So ni ada kayu just nak protect. Sekarang kita buang kayu ni. So ini ada raised bed keliling. Kalau kita tengok penuh dengan raised bed. Ada dalam 68, kalau tak silap saya 68 kotak. So raised bed design dia untuk type ni saya buat untuk multiple pokok. So saya gunakan root barrier, satu jenis pokok dekat dalam tu, nanti dekat luar ni pokok yang menjala lah. Saya plan yang ada root barrier ni saya nak letak semua tanaman-tanaman rhizome macam halia, kantan, temulawak, lengkuas, kunyit kat dalam ni sebab ni depan rumah. So pokok tinggi dekat belakang, yang pokok rendah kita letak dekat bawah. So design dia dibuat daripada konkrit. Kemudian dekat belakang kita ada sistem pengairan nanti untuk irrigation, dan untuk estetik kita ada pasang lampu dekat belakang ni. So kita bagi progres pokok tadi. Itu pokok ni, ini pokok jambu, itu pokok zaitun, yang ini pokok jambu batu merah. Saya rasa saya ada masalah dengan pokok ni sebab tengok batang dia pun dah start mereput. Pucuk pun banyak yang dah mati. Tengok pucuk dah mati. So saya akan hantar masalah ni dekat pegawai pertanian yang menjaga dusun, yang menjaga pertanian bandar, dan kita akan minta khidmat nasihat dia. So ini jambu strawberry, belum pernah berbuah lagi setakat ni. Yang ini pokok bidara kita. Pokok bidara ni dah besar, dah banyak kali dah saya tebang, saya cantas. So ini pun nak kena cantas lagi. So bila raised bed ni dah siap, saya akan potong sampai dekat sini. Okey. Pokok ni boleh lah, tapi buah dia tak besar. Saya tak tahu kenapa. Masa beli tu dia kata bidara apple. So yang ini pokok bukan longan, ni anggur Brazil. So pokok ni lambat berbuah. Ada orang kata sampai 10 tahun baru dia berbuah. So buah dia nanti akan melekat kat tepi-tepi. So ini first time berbuah ni pokok ciku kita. Ada dua jenis ciku, yang ini ciku subang. Ciku subang ni buah dia banyak. Okey, kalau kita tengok buah dia sangat banyak. Ciku subang. Dan sebelah pokok ciku subang ni ciku mega. So buah dia lebih besar daripada ciku subang. Kalau kita tengok perbandingan dia, satu buah loncong, satu lagi buah dia tirus loncong, satu lagi buah dia bulat. So kenapa saya tanam dekat-dekat ni? Sebab pokok ni yang ini berbuah banyak, yang ini bunga dia susah nak hidup. So dengan meletak dia berdekatan, hopefully pendebungaan boleh buat cross pollination lah. So ini sebelah dia pokok, ini red panda, golden panda, semata-mata ditanam untuk menarik kelulut dan hasil makanan kelulut lah. Kalau tengok bunga ni dekat dalam dia ada cairan madu yang diharvest oleh kelulut. So ini pokok VDS, zaitun VDS. Tunggu masa je kot ni, dah nak mati. Ada masalah reput daun berkarat. Lepas tu masalah seterusnya, masalah
ulat pelombong batang. Sama macam pokok zaitun Turki kita ni. Kalau tengok serangan daripada ulat pelombong batang menyebabkan pucuk-pucuk dia tak dapat nutrien dan pucuk-pucuk dia hancur. Dan kalau tengok pelombong batang ni, dia menyerang sampai ke bawah ni. Pokok ni dah mati dah. Striving to survive. Ya. Tapi saya rasa pokok ini dah mati. Mungkin saya akan tebang. Ni pun dah hancur. Saya akan tebang, tapi ni satu ni dah hidup. Mudah-mudahan ni satu ni bertahan lah. So nanti saya akan buat racun untuk pelombong batang ni. Ini pokok jambu air kita. Saya dah tebas. Saya dah pruning. Biarkan togel macam tu sebab saya nak bentuk dahan yang baru. Dulu dah jadi bentuk, tapi bentuk tu tak cantik. So saya potong je. So keluar nanti 3-4 dahan lagi lah. So yang ini jambu. Setakat ni jambu, masalah jambu ni pun buah dia banyak. Okay. Buah dia memang banyak. Tapi saya ada masalah bila buah dia dah besar, nanti dia jadi coklat dan lembut. Okay. Kami sekumpulan penduduk dekat sini tengah cuba untuk mendaftar dengan Pertanian Bandar, dan mudah-mudahan nanti dengan Pertanian Bandar tu kita dapat khidmat nasihat daripada mereka bagaimana cara nak mengatasi masalah-masalah ni. Yang ini pokok jambu bol. Kalau dulu ada masalah daun dia yang berbintik-bintik tu, macam jerawat tu. So apa yang saya buat, saya just buang semua daun-daun yang bermasalah. Lepas saya buang dan tumbuh pucuk-pucuk baru ni lepas pruning, dan nampak segar lah pokok baru ni. So ini pokok matua. Pokok matua ni by karakter dia suka tumbuh satu batang je. Jadi saya memang pruning habis-habisan dekat bawah ni untuk memaksa dia bercabang. So sekarang ni nampak dah bercabang dah. Bercabang banyak. Dia tak bercabang je saya potong. Selagi dia tak bercabang saya potong. So sekarang dah ada banyak cabang dah. Dan macam itulah kita paksa pokok-pokok ni untuk dia mengeluarkan cabang yang banyak. Pokok ni kalau tak silap saya pokok mentega. Tak apa, saya tengok nanti dalam saya punya list tumbuh-tumbuhan. Sepatutnya saya letak nama, tak ingat. Ini pokok apa yang buah dia dekat oh ni pokok buah 66. Buah katak puru, buah 66. Ini pokok 66. Okey. Yang ini pokok cili satu kaki. Sentiasa berbuah dan tak pernah dapat makan buah, dan selalu dimakan oleh burung. Buah dia. Dekat bawah dia saya tanam, tumbuh liar pokok terung pipit tu. Berbuah je burung sambah. So ini pokok longan kita. Kalau kita tengok pokok longan ni dari jauh. Okey. Pokok longan ni dah besar. Tunggu nak pruning je. Tapi saya tak akan pruning sebab kalau tengok dekat atas ni dia dah start berbuah. Dekat atas ni. Dia start berbuah dah. Ni. Dia dah start berbuah. Dekat atas ni. Dia dah start berbuah, tengok buah dia banyak. Okey. So kita tengok dia buah banyak, dan kalau kita perasan buah semua keluar dekat pucuk. Okey, dekat pucuk yang satu dahan tu. Setiap satu dahan ni dia akan keluar pucuk buah. Jadi maksud dia kita kena create pokok ni, kita kena bentuk pokok ni supaya dia sentiasa ada banyak cabang, dan akhirnya kita akan ada banyak buah. Okey. So selepas saja dia berbuah nanti saya akan potong lagi. Saya akan potong lagi dengan lebih brutal, mungkin di sini. Atau mungkin di situ untuk mendapatkan lagi banyak batang. So ini satu pokok yang unik juga. Sebelahnya ini pokok ciku kuning. So kalau tengok macam mana saya pruning batang, saya akan pruning dari bawah paling rendah. Tengok serendah-serendah yang mungkin. Okey. Tak, masa beli tu memang dah ada cabang dua tu. Kemudian saya potong dekat bawah tu sejengkal. Naik dua, dan saya biarkan dua, dan saya rasa satu label lagi dua, dan saya akan maintain that's the only size lah. Okey. So untuk pokok ni pun sama. Ni kita punya satu jenis longan lagi. Okey. Kalau tengok macam mana saya potong dekat bawah ni, membiarkan pucuk-pucuk baru naik. So sekarang ni dia tengah nak berbuah juga. Tengok dia nak berbunga.
Okay, so once dia dah berbuah nanti saya akan pruning lah. Okay, ini pokok mulberry putih. Mulberry putih ni saya try bunuh, saya try matikan dia, tapi dia hidup juga. Pokok ni, the reason saya potong pokok ni sebab saya try nak hilangkan pokok ni sebab dia mulberry putih memang unik, tapi buah dia tak sedap. Memang tak sedap. So unik, tak sedap. So part of kita punya undang-undang dekat Dusun Bandar ni, kita tanam benda itu suka makan. So benda ni akan ditukar, pokok ni akan ditukar. So ini adalah pokok durian yang saya tanam daripada biji. Ini adalah so called extreme punya eksperimen lah. Pokok durian tanam daripada biji. Kalau nak tunggu 20 tahun lagi baru berbuah. So apa saya punya plan adalah, bila pokok ni dah besar nanti, saya akan potong dekat bawah ni. Saya akan try cantumkan dengan 3 jenis durian. Ambil pucuk daripada dusun kawan. Okay. So kalau tengok saya tanam sekali dengan apa ni, basil apa. Kalau dekat Sabah kami panggil kemangi. So biarkan dia hidup kat situ, anak-anak dia. So ini pokok terung pipit. Yang ini pokok longkuat, bunga yang pokok limau yang boleh makan sekali dengan kulit dia tu. Okay, ini pokok anggur. Ini pokok anggur. Pokok anggur ni saya tanam 2 jenis, satu sokol anggur Isabella, satu anggur hijau. Tapi dua-dua anggur ni berbuah lah, tapi buah dia masam. So mungkin kalau sekali lagi dia berbuah, mungkin saya akan cantas dan kawinkan dia dengan, carilah pucuk mana yang berbuah tak masam. So ini kita punya pokok 2 ni. Next dia kita punya pokok rambutan. 2 jenis rambutan ni. Okay. So kalau tengok pokok tu dah panjang, dah minta nak kena potong sebenarnya untuk create cabang baru. Sebab antara cabang bawah ni dengan next cabang terlalu jauh. So patutnya nanti kita akan potong di sini. Tapi masa bila kita akan potong ialah selepas dia berbuah. Kalau tengok ni dah bunga-bunga, dia dah nak start berbunga dah. Dah nak start berbunga rambutan ni. So once dia dah berbunga, dia dah berbuah, kita dah ambil hasil dia. Lepas je hasil dia kita pruning. So itu adalah guideline bila timing nak pruning pokok. Timing selepas dia berbuah. So ni ini pokok unik, tak ramai yang tahu. Ini pokok lemuni hitam. Okay. Lemuni hitam ni pokok yang robust lah, cepat berbuah, cepat berpucuk. Okay. Pokok ni kita gunakan untuk kalau orang dekat utara dia selalu guna pucuk dia untuk buat nasi lemuni. Okay. So bunga lemuni ni juga adalah kesukaan kelulut. So that's the reason saya tanam ni, sebab my wife suka buat nasi lemuni. Okay. Yang ini mangga yang kita ada video yang saya buat potong saya trim pokok mangga saya ni. Saya pangkas 3 pokok mangga ni dan jadi togel macam ni. Okay, so kita tengok selepas seminggu saya pangkas, pucuk-pucuk pun dah start keluar dah. Pucuk-pucuk dah start keluar dah. Pucuk ni dah start keluar dah, pucuk-pucuk ni. Okay, so ini pun pokok mangga juga, mangga mas hitam. Tadi tu mangga Kim Hong. Kalau dekat mangga mas hitam ni pucuk dia dah start keluar dah. Kita tengok ni, mana ni. Ni. Pucuk dia dah start keluar dah. Allahu Akbar. Ni. So daripada 1 ni kita akan buat 3 dan dia naik lagi lah. Ini mangga harum manis. Pokok harum manis pun dah start berpucuk daripada yang kita potong hari tu. Okay, dah keluar pucuk dah. Dah keluar pucuk daripada yang kita trim hari tu. So ini adalah pokok mulberry. Mulberry ni dah habis buah hari tu. So nak kena pruning lagi baru dia habis berbuah. Yang ini pokok manggis mesta. Sorry ke botol-botol tu, botol-botol construction worker punya air.
So ini pokok yang order dari kawan, beli dekat internet. Dia kata dari Australia. Ni adalah lemon finger. So far belum berbuah lagi. So nampak gaya macam saya kena usahakan. Ada penyakit ni, tak tahu penyakit apa. Pucuk dia hancur. So nanti kita tanyalah Jabatan Pertanian. So ini buah ajaib. Ini buah, banyak buah dia. Ini dan start nak berbuah balik dah ni. Start nak berbuah balik. Nak kata buah ajaib memang. Lepas kita makan apa saja pun dia jadi manis. Ini pun mulberry juga, mulberry Pakistan. Okay. So yang ini pokok nangka yang kita dah ambil buah dia dalam 2-3 minggu lepas. So kalau tengok ada pucuk baru yang nak tumbuh. So ini dia ikat, sebab construction worker ni ikat. So apa akan saya buat nanti, saya akan pruning pokok ni hari ni untuk membentuk, sebab ini bentuk tak betul dah ni. Kalau macam ni dah sengit, dah overload sebelah sini. So kita kena bentuk dia balik dengan cara pruning. Ini pokok kari. Ini peralatan yang saya gunakan untuk pruning nanti. So ini ini pokok, tinggal pula. Ini pokok kelor. Cara tanam saya dah tunjuk. Potong ambil batang, cocok je. So yang ini pokok daun kari kita, pokok kari kita. So bawah ada banyak binatang yang makan. Ada banyak binatang makan daun dia. Tapi it's okay. So far tak adalah teruk sangat. Dia makan pun tak apa, sebab kita pun nak pakai sikit je. Okay, yang ini pokok kedondong. Pokok kedondong ni buah dia banyak. Makan cukup satu. Memang cukup satu pokok kedondong. Cukup makan sampai bila-bila. Tengok tu. So apa akan saya buat nanti, satu hari nanti dalam minggu depan mungkin saya akan potong lagi untuk membentuk dia, untuk kawal saiz dia, sebab ini pun dah besar. Kalau tengok nak ambil buah ni pun dah tinggi, susah. Jadi kita akan potong dekat sini nanti. Bila sampai pruning nanti kita potong batang ni supaya sentiasa keluar cabang-cabang yang rendah saja. Tengok macam ni saya potong pun sangat rendah. Keluar ada 5 cabang kat situ. Okay. So tengok buah dia banyak. Buah kedondong. Sampai tak larat nak makan. Kalau kecil macam ni pun tak larat nak makan. Kan? Bayangkan kalau anda tak jaga saiz dia, macam mana bentuk dia. Tengok buah dekat atas tu. Buah dekat atas tu. Dekat atas tu. Kalau saya tak kawal pokok ni, dia akan masuk rumah jiran. So baik saya potong je. Buah dia pun dah lebih, yang ini pun dah lebih daripada cukup. Ini pokok salam kita. Pokok salam yang saya tanam sekali tempat dengan pokok turi. Ini pokok turi. Tengok pokok turi pun dah start bercabang dah ni. Dah start tunggu pucuk. Okay, dulu kita dah potong, dia tumbuh satu batang ya. Kalau kita pucuk ni dia keluar 2-3 batang. Dahan dia. Ini pokok cempedak. Ini tunggu masa juga untuk kena pruning. Okay. Pokok berbuas ke beluntas. Ada selalu keliru nama dia. Pokok dua ni. Ini pucuk dia sedap ni, makan air dengan air asam. Bau pun wangi. So ini adalah kawasan kompos dengan vermi kompos kita nanti. Okey. Kalau tengok ni dekat sini, dekat tepi-tepi ni. Tengok tu. Kalau tengok ni. Ini sebenarnya parit ni. Dalam parit ni saya letak pipe. Lepas tu pipe ni saya lubang-lubangkan so air boleh mengalir. So air masuk dan mengalir. Kalau saya tak buat raised bed ni, so maksudnya saya ada kawasan yang rugi sebanyak dalam 3 kaki. Dalam 2 kaki ni saya rugi, kawasan 2 kaki ni. Tak boleh buat apa. So dengan buat raised bed ni, saya boleh dengan buat raised bed macam ni, saya boleh menggunakan tanah-tanah ni lah, kawasan yang 2 kaki ni. Kawasan yang 2 kaki ni untuk menanam. Sebab kita dekat rumah bandar ni, kawasan sangatlah terhad. Okey. So yang ini pokok kelor kita.
sangat besar dan sangat berkhasiat dan sangat membantu. Tiap minggu makan sayur kelor sebab suka sangat dengan sayur kelor ni. Sini saya tanam kelor lagi. Okey. Ini tanam kelor lagi. So mak saya dari Sabah kalau datang memang sukalah kelor sekali dengan sirih. So sekarang saya ada 3 lubang kelor, sini satu, dan dekat sana ada 1 kelor. So boleh makan sayur kelor tiap hari. Ini pokok tenggek burung kita. Kalau tengok memang pucuk dia makan tak habis lah. Sebab kita dah selalu sangat pruning, so pucuk dia sentiasa ada banyak. Sebab kita ada banyak cabang, semua maksudnya kita ada banyak pucuk. So ini lagi satu ulam. Pucuk ni orang makan selalu. Ini pokok gajus. Okey, kalau tengok macam mana saya pruning pun masih high density pruning. Okey, so ini pokok. Ini pun pokok, kalau yang anda suka makan belimbing, tanamlah pokok ni. Pokok belimbing madu ni. Pokok belimbing madu ni memang tak berhenti berbuah. Tengok ni, sentiasa ada buah. Makan pun tak habis lah. Buah ni lan kalau tak pelihara kelulut, pokok ni pun kelulut suka. Ini daun dia, pokok ni orang panggil serai kayu, tak tahu. Serai kayu, bau dia memang bau serai, tapi dia bentuk pokok. Okey. Yang ini kita punya belimbing buluh. Okey, ini kita punya pokok lemon. Kat dalam ni pokok lemon. Dan yang ini pokok area pokok pisang. Kalau tengok ada banyak pasu-pasu yang kita pindahkan. Yang pokok-pokok nanti ni saya akan pindahkan. Kalau tuan-tuan tengok, mesti tuan-tuan tertanya kenapa saya kumpul batang-batang pokok yang ni dekat satu tempat macam tu. Saya akan buat satu video nanti, sebab ini adalah eksperimen saya. Saya akan buat satu video nanti nak tunjukkan kenapa saya buat macam ni. Okey, tunggu video seterusnya nanti. Yang ini pokok kantan kita. Pokok kantan, pokok lengkuas. Yang ini kita punya Allahu Akbar. Pokok apa? Pucuk asparagus. Ini cukur manis. Cukur manis ini pokok-pokok dalam pasu yang akan kita pindahkan. So dekat belakang tu pun ada cukur manis. Saya buat aging, tu pun nak kena pruning dah. So yang ini pokok BTM, pokok tin BTM yang tumbuh secara bukan dulu tanam, lepas tu nak pindahkan, tak sempat nak pindahkan, dah jadi besar dah. Dan dah ada buah banyak lah. Saya tak sempat makan sebab burung always makan dulu dari saya. So ini pokok-pokok yang nak dipindahkan nanti. Nah, ini pokok setawar kita ni. Okey. So yang ini kalau tengok pokok ni, kalau saya lalu je saya mesti akan petik, potong dan makan terus. Ini asparagus ya. Asparagus yang kita akan pindahkan juga. So asparagus ni boleh tahan sampai puluh-puluh tahun, 10 tahun. So ini pokok bayam Brazil kita. So yang ini pokok kita akan pindahkan semua dekat raised bed nanti. Ini ubat batuk ni. Ini pokok Allahu Akbar. Ini Indian borage. Okey. So kalau tengok ini adalah view dekat tepi yang saya tanam langsung dekat tanah. Okey. So ini eksperimen kompos sebenarnya. Ini pokok pisang. The reason saya tanam pokok pisang ni, saya tanam pokok pisang sekaki ni, bukan pisang sekaki. Ini pisang sekaki lah, sebab tinggi dia tinggi macam ni je. So, tujuan saya tanam pokok ni sebab untuk daun, mostly untuk daun. Dan ni pun dah start boleh buat sayur dah, jantung pisang ni. Okay, boleh buat daun. Sentiasa ada buah. Sebab the way saya potong anak-anak dia tu, saya berperingkat. Bulan ni kalau tengok anak dia ada tiga generasi, saya biarkan. Sekarang ada 4 generasi. 3 generasi. Generasi pertama, generasi kedua, generasi ketiga, yang ni, dan ini generasi keempat. So saya akan pastikan saya akan ada sentiasa bekalan pisang. Okey. So ini area. Ini pokok yang unik. Saya suka pokok ni. Ini pokok passion fruit, pokok markisa. Saya ada 3, 1, 2, 3 pokok markisa.
So ini pokok markisa, dia memang sentiasa berbuah. Okay. So dah tua, sebab tu dah tak nak berbuah, dan the next generation akan datang lah. Nanti saya akan buat video macam mana nak pastikan kita sentiasa ada bekalan buah. So ini dekat atas tu saya ada kelulut. So ini adalah air mata pengantin Phoronolucrypus yang memang kegemaran kelulut. Okay, ini pokok pandan saya ni. Okay. Pokok pandan ni pun sebenarnya dah sampai masa untuk kena prune. Ini pun dah lebih daripada cukup untuk digunakan. Tengok ni, nak pakai pun dah banyak, tapi masih lebih daripada cukup. So kadang-kadang kita ni takut nak sayang nak potong, sampai pandan ambil kawasan yang luas, membazir. Dapatkan 2-3 batang pun cukup dah kalau pandan. Okay. So ini pokok-pokok yang saya akan pindahkan dekat raised bed nanti. Ini pokok pudina kita bershare dengan pokok cili. Ini pokok cili kan, pokok cili. Cara saya tanam cili sebenarnya cara yang sangat tidak teratur lah sebenarnya. Saya tak tanam pun cili ni. Saya ambil kalau dari Sabah tu ada cili, benih cili datang, saya just campak masuk dalam ni. Saya tengok yang mana hidup, yang mana yang terlebih-lebih macam ni, saya cabut je. Kan, yang mana kecil-kecil ni atau yang berpenyakit ni saya cabut. Saya biarkan 2-3 yang besar macam ni. Nanti end up 80% tinggalkan 3 je, satu lubang, yang lain tu kita buang. Ini pun sama, nanti saya akan tunjukkan macam mana saya boleh dapat banyak anak macam ni, dan nanti saya akan pruning untuk kita pastikan 2-3 je yang kita nak. Tengok tu dah start buah, nampak buah tu. Ini next generation lah, generasi kedua. So kita akan ada 4 generasi dan kita sentiasa akan ada buah. Ini pokok loquat, sama macam tadi, pokok limau yang kita boleh makan kulit dia. Ini orang Sarawak suka ni, makan dengan air asam, memang wangi pokok ni. Ini kita masuk kepada area pokok citrus. Ini area pokok limau. Okey, ini pokok limau manis. Ini pokok limau manis. Ini pokok limau purut. Kalau cara mudah nak tahu, tengok daun dia je. Ya. Tengok daun dia. Daun dia ada dua lapis. So ini pokok yang paling berguna, daun dia buat tom yum. Ini lagi sejenis pokok limau. Saya tak ingat pokok limau dia limau apa. Tapi yang ini saya tahu ini pokok Pomelo Taiwan. So, ini pokok limau Bali tapi dia kecil, tapi Masya Allah buah dia manis. Okey, buah dia sangat manis. Ini dah start berbuah dah. Okey. So setiap kali saya ada buah yang hancur atau buah yang luruh, kalau tengok ni saya tak buang. Saya akan letakkan dekat dalam pasu tu. So biar dia hancur untuk jadi baja. So next, pokok mangga lagi. Pokok mangga ni eksperimen saya. Mangga ni dibagi oleh arwah pak mertua saya. Okey, daripada biji. So kalau tengok masa pertama kali dia lahir, dia besar, dia dah sampai dekat lebih tinggi daripada tiang ni, daripada dinding ni. Okey, dia lebih tinggi daripada dinding ni. Bila dia lebih tinggi, terus saya potong sejengkal dari tanah. Tengok, berani tak berani, kita potong sejengkal daripada tanah dan kita biarkan 3 cabang je hidup. 1, 2, 3. Okey, lepas tu kita biarkan lagi ni besar sampai sebesar ibu jari. Lepas tu kita potong lagi, biarkan 3 cabang pula naik. Lepas tu tunggu lagi setahun, 3 potong lagi. Macam itulah sampai kita dapat bentuk yang amat cantik. Saya rasa pokok ni akan ada potensi dapat bentuk yang sangat cantik. So yang ini lagi pokok limau manis juga. Yang ini pun sejenis limau original dia dah mati. Okay. So ini sebenarnya adalah pokok perumah dia kalau tak silap saya. Biarkan je lah hidup. Itu ni pokok limau kasturi. Okey. Limau kasturi ni. Dan ini adalah pokok lemon Australia saya. Dulu besar okey je. Tapi tiba-tiba dia jadi kena penyakit macam ni. Saya dah kontak kawan dekat cousin dekat Jabatan Pertanian. Dia kata penyakit most probably kanker batang.
So kalau tengok dekat batang dia ni, ada kanker batang. Itu lah. So hopefully bila permohonan kami untuk menjadi ahli pertanian bandar di approve, nanti kita akan minta dari pertanian bandar khidmat nasihat. So ni lemon very rejected, bentuk je cantik, tak pernah berbuah setakat ni. So ini pokok ni pokok markisa, dah berbuah dah dulu. Lepas tu taklah apa yang tak kena dengan pokok ni, hidup segan mati tak mau, tapi kadang-kadang berbuah juga. So ini ada pokok yang paling besar dekat area sekarang ni. Anda tertanya-tanya kenapa saya tak pruning pokok ni. Saya tengok dari jauh macam mana bentuk dia. Kenapa saya tak pruning? Saya tak pruning kerana dia sedang berbuah. Kalau tengok tu, tengok buah dia kat atas. Kalau tak nampak, kat dalam ni, tengok buah dia. Buah dia kat dalam ni. Buah dia kat dalam. Penuh buah sampai ke atas. So ini buah cermai, masam. Oh, kat atas tu nampak cermai. So ni pomegranate. Buah apa? Ni dah start berbuah ni. Pomegranate pada masa Melayu dia. Delima. Ni pokok delima 2. So ni pokok cherry Barbados itu dah berbuah sekali dah. Okey. So kalau tengok sekeliling rumah ni, sekarang ni yang ini tanah hitam sawit. Tanah hitam sawit ni saya beli sebab saya akan isikan tanah ni dekat dalam raised bed. So kalau nak beli jangan beli berkarung, kalau nak pakai banyak beli berlori terus. Yang saya beli ni, yang dia dua lori ni. Yang ini lori besar dalam RM700 harga pada tahun ni. Yang ini RM600 lori kecil. So nak berbaloi pakai yang lori besar ni. So berbau memang berbau. Bau masam, bau masam. Bau dia bau masam. So saya akan buat video. Saya dah kontak kawan saya pasal tanah sawit hitam ni. Apa sebenarnya kandungan tanah sawit hitam? Adakah dia betul berkhasiat untuk pokok? Adakah dia selamat untuk ditanam, untuk tanaman? Kandungan-kandungan dia nanti saya akan buat video. Saya tanya dia, kita tanya orang kilang, dari mana asal usul tanah hitam ni, apa dia asal tanah hitam ni, selamat ke nak dipakai. Dan ini construction. Okey. So itulah walkthrough kita untuk pada bulan Januari. Bulan Jun tahun ni. So saya akan buat walkthrough setiap bulan. Saya nak tunjukkan satu tempat ni. Tempat ni, okey, tempat ni pokok nenas. Tempat tengah ni kosong. Okey, kosong. Saya ada tanam serai je dekat dalam tu. So saya planning dekat tengah ni, saya nak buat kolam dan pelihara ikan air tawar. Mungkin ikan apa? Mungkin ikan tilapia. Dan air ikan tu nanti saya akan gunakan untuk menyiram pokok ni. Lepas tu kita top up balik dengan air hujan yang kita dah harvest. So itu saja untuk update minggu ni, untuk update bulan ni. Bulan depan saya akan update lagi. So untuk tidak ketinggalan, tolong subscribe. Kalau sepanjang video ni anda punya komen ataupun ada benda yang anda boleh bantu untuk saya improve, bagi idea ke, nak bagi idea, nak komen, nak kritik, boleh share dekat komen ni. So nanti kita akan buat improvement sama-sama. Dan mudah-mudahan kita berkongsi ilmu dan secara tidak langsung kita dapat menyebarkan ilmu macam mana cara yang betul menanam pokok buah di kawasan bandar tanpa menyusahkan hidup orang lain. Okay, itu saja. Tolong subscribe untuk update yang setiap bulan nanti.